Oke, Bos. Oke. Wih. Wih. Oke. Pinang, pinang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, Bos. Biasa kita mau mancing lagi. Kita pakai umpan udang. Udang hidup. Bos, mudah-mudahan ada cintanya ini. Ini udah gerak pasang ini, Bos. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, Bos. Oke. Pinang, pinang. Pinang, pinang, Bos. Pinang, pinang. Mantap. Oke, Bos. Oke, Bos. Bos. Rapuh. Mantap. Rapuh. Oke, Bos. Mantap. Oke, Bos, kita cari lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Thank you.
Aduh. Lepas. Ah. Lepas, Bos. Tarik lagi, Bos. Bismillahirrahmanirrahim. Oke, Bos. Oke. Wih. Ih, melawan dia. Ih, terus, Bos. Terus. Alhamdulillah. Mantap. Babon ini, Bos. Kita cari lagi, Bos. Bismillahirrahmanirrahim. Tiga. Oke, okay, Bos. Oke. Okay. Terus, Bos, terus. Alhamdulillah. Babon, Bos, babon. Oke, okay, Bos. Terima kasih banyak. Kita mau cabut dulu ini. Ini udah waper ini, Bos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sehat selalu ya, Bos, semuanya. Mantap.